وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang mulia dikasihi Tuan Pengerusi Majlis, seluruh Aitang Kuasa, Surau Perwaja, Gurun Kedah, yang dimuliakan Tuan Guru kita Fadil Ustaz Yusuf Awang, yang kita raikan yang datang daripada jauh diterbangkan khas daripada Singapura, yang bahagia saudara Muhammad Fadil bin Hussein, ataupun diviralkan beliau dengan nama Abang Long Fadil, bekas gangster di Singapura. Tuan-tuan, umur 12 tahun dah bertatu. Alhamdulillah. Seterusnya, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, para hadirin, hadirat, para tamu Allah yang dimuliakan. Alhamdulillah, pertama-tama malah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana pada malam ini dapat kita berhimpun di malam-malam Ramadan. Kita dapat menghidupkan dengan amal soleh, dengan solat tarawihnya, ibadah-ibadah sunat kita, dan sekarang kita berada dalam satu majlis ilmu perkongsian pada malam ini. Mudah-mudahan dapat manfaat untuk kita semua bersama. Mudah-mudahan apa yang akan disampaikan nanti, mutiara ilmu yang akan kita bersama dengan Tuan Guru kita Ustaz Yusuf Awang, dan perkongsian hijrah daripada Abang Long Fadil kita, memberi manfaat pada kita semua jadi iktibar dan pedoman. Tuan-tuan, puan-puan, rahmati Allah SWT, saya bersama Abang Long Fadil ni dah hampir 3 hari dah dalam program Kembara Dakwah di Perak dan di Kedah. Mandangkan Pulau Pinang, Abang Long Fadil dah pergi dah sebulan dua lepas, maka kita bawa pergi Perak dan Kedah. Ini program yang ke-8 ke apa? Semua dekat 15 program. Dua hari lepas, tuan-tuan. Dua hari lepas. Cuti Nuzul Quran. Semalam lah. Dah pening dah. Program malam tadi last di dataran lumut tepi laut dengan Abang Long Fadil, bersantai dengan anak muda, tazkirah di dataran lumut. Yang tak pakai tudung pun mai, yang baju ketat pun mai, yang seluar pendek pun mai, yang mat rempit pun mai juga malam tadi, tuan-tuan. Sampai kat pukul 2 pagi. Kami sampai Ipoh balik ke Kota Raja kat pukul 3 pagi lah tidur. Alhamdulillah. Dan sebelum tu, tuan-tuan, subuh di sebuah masjid di Ipoh, salah satu masjid terbesar di Ipoh, penuh jemaah. Macam sembahyang Jumaat. Subuh macam sembahyang Jumaat. Orang sana kata tak pernah kami semua hidup, orang tua-tua tu lah kata, tak pernah semua hidup kami tengok sembahyang subuh seramai ini. Macam sembahyang Jumaat. Penangan aura Abang Long Fadil kita, tuan-tuan. Maknanya, tuan-tuan, setiap diri kita, siapa pun kita, kita ada peranan ataupun kita boleh menarik, menjadi asbab untuk menarik orang datang ke masjid, datang ke majlis ilmu. Walaupun kita banyak kisah silam kita. Contohnya, tetamu yang kita undang khas daripada Singapura ini. Ya, tuan-tuan, rahmati Allah SWT, mudah-mudahan hidayah yang Allah Ta'ala bagi pada beliau dapat beliau istiqamah. Perubahan hijrah yang telah beliau lalui, walaupun ada beberapa pihak yang agak tak puas hati, mandang serong ataupun mempertikaikan bila beliau menceritakan kisah hidup beliau. Mudah-mudahan itu semua jadi iktibar dan pedoman kita. Beliau bukan untuk bertujuan nak popular, nak jadi selebriti. Perkongsian itu sebagai sempadan bagi kita, tuan-tuan. Iktibar. Bukan dia nak buka aib dia yang lepas-lepas tu, masa silam tu, bukan. Tujuannya ialah supaya kita semua, beliau sebagai pendakwah ataupun orang yang nak memperingatkan pada kita supaya jangan kita terjebak dengan, ataupun anak-anak kita, anak cucu kita terlibat sebagaimana yang telah beliau lalui sebelum ini. Itu niatnya, tuan-tuan. Mudah-mudahan niatnya itu ikhlas dan juga menjadi pedoman buat kita semua. Jadi, tuan-tuan, rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, untuk membuka tirai mukadimah kepada program kita, Abang Long Fadil ni saya sebut tadi terlibat dalam Kembara Dakwah. Kita nak mengumpul dana, bagi misi mengumpul dana
pembinaan surau kompleks Tarbiyah Raudatul Jannah tuan-tuan, Kota Raja Ipoh, yang mana dulu Datuk Abu Hassan Din dah buat pelancaran dah di Surau Purwaja ni awal tahun tadi. Cumanya kami mai kali kedua ni kot-kot lah tuan-tuan nak menyumbang buat kali kedua ataupun seterusnya. Lebih-lebih lagi kita dalam bulan Ramadan ini nak menyumbang pahalanya lebih besar, berlipat kali ganda. Nabi sebut afdalu sadaqah sadaqah fi Ramadan. Seafdal-afdal sedekah, sebaik-baik sedekah ni dalam bulan Ramadan. Jadi tuan-tuan kalau nak menyumbang, hari ini kita sedia lagi kaunter wakaf di luar sana dan ada tabung kita, ada jualan buku terkini Datuk Abu Hassan Din. Ha, tebal juga tuan-tuan, harganya RM50. Halamannya berwarna. Ha, menarik untuk disimpan sebagai koleksi. Tapi bukan simpan saja, baca lah tuan-tuan. Dan kita amalkan insyaAllah. Tuan-tuan, puan-puan, hati Allah Ta'ala. Untuk round yang pertama, saya silakan Abang Long Fadil kita, Saudara Fadil, untuk menceritakan bagaimana beliau titik tolak kepada penghijrahan beliau. Ha, daripada dunia gangster, daripada zaman kanak-kanak lagi. Kalau kata kanak-kanak lah tuan-tuan. Bawah umur, seawal usia 12 tahun. Umur 12 tahun ni budak-budak kita ambil UPSR. Ni besar-besar ni dah. Dan Alhamdulillah, sampailah umur beliau 29 tahun sekarang ini. Dan perubahan-perubahan bila beliau datang majlis-majlis, umpama ini majlis ilmu, dan beliau terlibat dengan jemaah tabligh yang memulakan perubahan dalam kehidupan beliau. Silakan Abang Long. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Fadil. Saya tak suka orang panggil Abang Long. Tak minat. Pasal kalau kita buat jahat pun orang kata apa, kita pun tak kena cakap yang kita ni jahat. Kalau kita curi pun kita tak akan mengaku kita diri kita curi kan. Saya tak suka. Pasal saya dari tadi cakap apa, dari kemarin saya cakap panggil Fadil sudahlah. Nama saya Muhammad Fadil. Nanti orang cakap apa, kita nak pangkat. Kita bukan kerja pangkat. Kita cuma kerjakan Allah punya apa, berikan hadiah je. Saya ni orang Singapura. Kalau ikutkan keluarga bapa semua orang Malaysia, Alu Gajah, Melaka. So dari situ umur sebelum saya berhijrah, memang saya umur 12 tahun saya dah fikir tattoo. Nama saya pertama tattoo saya Fadil. Habis saya, kawan saya tak ada kawan Melayu. Saya kebanyakan kawan-kawan Cina umur 12 tahun. Sampaikan kawan bapa saya belajar jahat semua dari keluarga bapa, mengenai jahat kawan-kawan Cina. Saya tak percaya kaum Melayu. Seperti orang kata apa, Melayu ni macam tinggi kosong dulu. Itulah sifat dulu saya lah. Tapi sekarang Alhamdulillah bila saya berhijrah, dia bukan orang Melayu, dia orang Islam. Dia lah orang Islam. Saya tak akan sebut dia orang Melayu. Dari situ lah, tempat saya belum hijrah, saya cakap dia orang Melayu tinggi kosong. Tapi dah berhijrah, dia bukan orang Melayu, dia orang Islam yang mulia sekali. Okey, saya cuma ucapkan terima kasih kan kepada ustaz yang menjemput saya pengerusi sini. Ustaz nama siapa? Yusuf. Oh, nama Yusuf. Sebab tak sok kambing. Maaf. Okey, Yusuf. Okey, saya syukurlah kepada atas Allah bergerakkan saya datang ke sini dan jumpa ustaz-ustaz sini, dapat jumpa orang-orang yang berjemaah-jemaah di sini di masjid kan. And terima kasih kepada yang tuan-tuan dan puan-puan sudi mendatang untuk orang kata mendengar saya punya share. Saya syukurlah. Saya umur 12 tahun saya dah banyak kawan Cina, lebih dari kawan Cina dari Melayu kita. So dari dah apa, berkawan, dah buat yang tak senonoh semua sampai umur saya tahap ke 15. Umur 12 tahun saya dah mengenal lokap. Lokap sekat ke tangkap polis je. Umur 12 tahun. Umur 15 tahun saya dah, orang kata saya dah masuk apa sini panggil juvenal apa? Juvana. Juvana. Singapura orang panggil apa? Boys home. Boys home kan kanak-kanaknya penjara lah. Bila saya dah umur saya 15 tahun, saya start keluar jahat, keluar ini semua gunakan orang, gunakan wanita, gunakan lelaki seperti apa orang kata? Duit. Jadi saya punya apa, pat turut ke apa lah, buat apa-apa yang sepatutnya. Saya suka buat ni waktu sampaikan saya kena pukul.
Bila saya tak belajar agama, saya memang terhina, kan orang kata kutuk Allah, hina Allah, caci Allah, tak baca Quran, tak baca apa orang kata, tak mengenal huruf, tak kenal apa, tak tahu mengucap alhamdulillah, mengucap astagfirullah, tak tahu sebut alhamdulillah, saya memang tak tahu. Saya tak belajar pun. Pasal apa, saya banyak kawan-kawan Cina sampaikan, saya cakap kalau betul Allah tu ada, kenapa dah aku keadaan kesusahan, kau tak bantu aku? Kenapa kebanyakan semua kawan-kawan Cina saya yang bantu saya? Kenapa orang kawan-kawan Melayu saya semua minta tolong, minta, orang kata tak, bukan minta dana, minta tolong je. Semua macam orang kata, bila ada duit kau kawan, tak ada duit kau belah pun cantik. And itulah, saya macam rasa sedih. Tapi kawan-kawan Cina saya semua, majoriti semua, susah, senang, apa, semua dia ada sebelah saya. Tu yang saya dibesarkan sampai saya tahap umur saya 20 lebih, saya dengan kawan-kawan Cina saya. Bila saya dah berkawan dengan orang semua, saya dah kian hina, saya tak tahu baca Quran semua. Umur saya 15 tahun, saya dah pergi sana sini merantau, kian bukan merantau luar negeri lah, tak pernah pergi luar negeri. Saya merantau macam contohnya, bikin apa, suasana rosak kan, cek gaduh, sampai pukul, merosakkan anak-anak orang semua, zalimkan anak orang, kan sakat apa, lepaskan saya punya, orang kata, nafsu dunia. Nafsu dunia. So dari situ saya rasa macam, bila saya berhijrah, saya fikir, mak, saya zalim, tak, saya takut orang tak maafkan saya, itu yang saya paling takut sekali. Kan, sampai hutang sana, hutang sini, susah, hutang sana, ini. Bila saya, 2007, saya kena pukul kat apa, kawasan Singapura, Newton, kedai makan. Saya kena tikam, saya kena potong kat sebelah kiri saya, tinggal saya, darah tinggal saya sampai kat hampir-hampir kat sikit je, bilang kena apa, masuk biji mata, ada satu bekas underline panjang dengan belakang saya semua. Saya dah tumpah darah 1.7 liter. Okay, saya dah kian, saya dah arwah dah ke, orang kata dah standby nak mampus lah. Lepas tu saya tak tahu macam mana nak sebut innalillah, saya gunakan standby mampus je. Tu saya rasa macam, saya dah sampai ke hospital, saya dah berjoget-joget dah ke atas katil. Dah sesak, apa orang kata, nyawa ikan. Bila saya tiba dalam beberapa second, bila apa, doktor ni, masih ingat tak, salah saya teringat doktor terlepaskan oksigen je, saya tu goyang. Tak ada, bila ada oksigen, saya stable sikit. Bila dia keluarkan oksigen je, saya tergoyang-goyang sampai saya collapse. Sampai orang kata apa, dia nak balutkan kepala saya untuk pergi operation. Ni saya recall balik lah. Bila diorang terlepas saya punya oksigen tu, bila saya dah bergulik-gulik-gulik-gulik, tiba-tiba saya tu hilang. Tak tahu apa diorang dah ejek, apa tak tahu, tu saya hilang. Saya rasa yang saya dah pergi. Saya masih ingat lagi, last dia ejek tu saya rasa macam, tak tahu macam mana saya boleh tutup mata, dan saya tak tahu macam mana saya boleh hilang gitu macam. Pasal saya tu, saya masih ingat, bila dia tarik tu oksigen, kerana semata-mata pasal apa, dah orang nak balutkan kepala saya untuk darah nak tutup. Pasal saya ni dah tenganga sampai terbuka. Kan kalau ikutkan tenganga habis besar gini macam, saya ada gambar dia original kat rumah, apa, fotokopi kat rumah. Dia orang tak kasi saya original, dia orang kasi fotokopi je. Saya nampak urat saya sebelah dua. Kan satu urat ni terbelah, sampaikan saya tengok, ya Allah, macam nak nangis saya tengok belakang saya kena rodok semua. Bila dia keluarkan tu oksigen, saya tu kelepas-kelepas, tu terperasan dia orang cap, tu saya hilang. Bila saya sadar, bila nak pergi ke ward, saya tu dalam, orang kata dalam keadaan sakit, saya boleh terduduk, bangun duduk, saya cakap alhamdulillah, sebab aku tak mampus, aku masih hidup lagi. Tu saya macam termenung sejak saya duduk, saya berbaring, apa word ni aku sebut ni, alhamdulillah, sedangkan saya tak belajar agama. Saya tak tahu agama. Saya pada sebaliknya saya caci Allah. Dan saya dah fikirkan, pasal saya sembah berhala, berhala yang topekong semua, yang orang kata saya dah mengaku diri saya dah mutak dah. Tu saya macam mana saya boleh sebut ni alhamdulillah, sebab aku tak mampus, sebab aku hidup lagi. Lepas tu saya dalam masa 2 minggu saya nak recoverkan diri saya dah lembik, dah lemah. Sampaikan mak saya tu jadi saya punya orang kata apa, nurse. Angkat saya, pasal saya bila saya bangun atas katil je, saya nak try stablekan berdiri, saya jatuh. Masa dalam beberapa hari tu jatuh. Tu saya tak boleh jalan, saya already terlentang kat katil lah.
Tu yang saya rasa macam okey tak apalah, saya kudamkan diri saya. Lepas saya dah baik tu, saya ingat saya jadi baik. Mak saya pun expected saya dah kena ini satu musibah paling rabak tu. Dah jadi baik. Saya masih ingat lah, saya recall balik eh. Ya Allah, Alhamdulillah eh. Saya ingat balik. Itu insiden yang saya kena tu, mak saya pernah marah dengan saya. Sangat-sangat marah. Tapi saya pernah kurang ajar dengan orang tua saya. Itulah kata-kata orang kata apa, sumpahan mak tu memang mustajab. Kalau betul-betul mak dah marah, itulah saya masih ingat. Tapi tak boleh salahkan mak saya je lah, pasal apa saya terlalu zalim. Memang harus saya dapat itu balasan lah. Kalau fikir-fikir balik, recall-recall balik eh, Memang saya terlalu zalim sangat. Bila mak saya dah expected yang bila saya dah keadaan gitu macam, mak saya ingat saya dah jadi baik. Pasal saya okey mak, saya punya bobat semua lesu. Pasal dah apa tu, orang kata drug kat badan dah tinggi sangat sampaikan saya lesu. Sekejap-sekejap nak kena jab, sekejap-sekejap nak kena makan ubat painkiller tinggi sekali. Pasal apa, bila saya tak ada ubat, saya rasa meraung satu rumah. Sakit dia meraung. Tu bila saya dah kena ubat, saya lesu, saya dah lembik. Mak saya cakap, saya ingat dengar mak saya sampai cakap, aku ingat kau dah jadi baik, lupanya kau kemaki setan. Mak saya cakap itu, tapi tak apalah. Bila saya dah baik tu, saya keluar lagi jahat lagi, perangai tak betul. Start pula isap dadah, melalui dadah. Masa 3-4 tahun saya, mak saya merana dengan saya. Saya isap dadah, menyusahkan mak saya sana sini. Dan orang kata, ya Allah, memang saya zalim lah. Sampaikan itu satu tahap ni, saya isap dadah ni, sampai orang kata apa tau, saya boleh mengucap, saya bukan cakap mengucap, saya boleh sebut nama Allah. Saya boleh ajak kawan-kawan saya untuk jom solat sama-sama dalam rumah. Boleh ingat nama Allah, boleh berzikir semua. Itu yang saya pelik. Kenapa bila aku isap ni, kenapa boleh macam aku boleh sebut nama Allah sedangkan aku tak tahu Allah tu siapa? Aku tak percaya dengan Allah dan aku tak tahu baca pun, dan sedangkan aku tak tahu macam mana nak solat. Tapi bila kena itu benda yang saya cakap, saya isap dadah ni, saya boleh teringat nama Allah, saya boleh berzikir nama Allah, saya boleh apa ajak kawan-kawan saya solat dalam rumah bersama-sama dengan saya dengan keadaan steam. Itu yang saya rasa pelik dari diri saya. Saya tak tahu pasal memang saya ni agama memang tak ada dalam hidup saya. Tu kelamahan saya rasa bosan. Saya badan saya hisap, saya ingat Allah. Saya bikin satu nekat diri saya, dahlah saya tak nak hisap. Pasal saya punya tujuan, saya nak hisap benda yang tak bagus ni untuk saya happy, bukan nak ingat Allah. Tapi badan saya hisap ingat Allah kan, pasal hati saya bikin satu tutup, saya dah tak nak hisap lagi. Saya kata putus, saya dah tak hisap, saya stop. Bila saya stop tu, alhamdulillah saya dapat teruskan. Saya istiqomah, saya tak dapat apa, saya dah tak isap ni benda-benda ni lagi. Oh. Bulan 2014, bulan 12 saya kena pukul. Kena pukul kat dalam rumah. Satu orang datang, saya tak tahu pula musuh datang. Pasal kalau orang ketuk rumah saya, mereka kalau sebut nama samaran saya, mak saya buka. Kalau mereka sebut nama Muhammad Fadil bin Husin atau Muhammad Fadil atau Fadil, mak saya tak akan buka. Pasal apa? Mungkin saya lay record, mungkin saya buat kes, mungkin polis tengah cari saya atau perintah-perintah saman ke tengah cari saya. Ha, itu je mak saya tahu. Kalau orang panggil samaran, apa nama Cina saya atau Afad. Afad kan, AFAD kan nama Melayu saya. Kecuali satu dua orang je tu nama saya. Yang apa kawan baik saya je, Afad. Kawan biasa semua samaran Cina saya. Tu dari situ pelan-pelan kelemahan. Apa bila diorang ketuk, diorang apa, mak saya dengar nama samaran saya, mak saya buka pintu sekali, diorang sepul dalam rumah, diorang pukul saya cukup-cukup sampai diorang tak tikam saya macam apa orang kata babi lemak tu. Alhamdulillah lah, saya dapat peluang juga. Allah tu orang kata Allah kasih peluang lagi sampai tak gitu macam orang kata sampai ke tikam semua lah. Tahun 2015 bulan apa 2-3 saya mimpi kiamat. Bila saya mimpi kiamat tu, seperti saya kat tepi pantai tu, saya tengah enjoy-enjoy dengan baik lelaki, wanita, ke siapa-siapa pun ada kat situ dengan kawan-kawan saya. Saya nampak sehujung sana itu laut tau, dalam setinggi dalam 8-9 tingkat tinggi dia. Nak on the way datang kat apa, tempat tampak yang tempat mana kita enjoy. Pada tuan dan puan, saya tak tahu lah tu kiamat ke bukan. Pada saya dalam mimpi tu, saya pekik. Kiamat ni dah sampai, jom lari. Kau tak itu apa? Kawan saya buat dek je, buat apa orang kata tak ambil tahu. Tu saya rasa kata putus saya lari. Bila saya lari,
Halfway saya lari, saya toleh belakang, laut pun tak ada. Orang dia masih enjoy, tak ada satu benda terjadi kat tu pantai. Bila saya bangun dalam 1-2 lebih pagi, Allah Akbar, saya rasa takut. Dia punya takut. Beza dengan orang kata, kita kena pukul, kalau orang sentuh kita cuma takut itu satu hari, dua hari tu. Tapi dia punya takut tu, bolehkan makan satu bulan untuk saya tak nak keluar rumah. Langsung saya tak nak keluar rumah, saya tak nak apa, kontak kawan saya tak nak apa, orang kata, mesej siapa, wanita ke, kawan saya ke, kawan apa-apa lah. Tapi kawan bayi saya nama Wan, sebulan tau saya duduk rumah. Wan ni lah, dia orang Singapura. Dia kawan, kian senior saya, kian apa tau, dalam setahun dua tahun, kawan sekolah primary school saya. Dia call saya, dia ajak, dia call saya jadi rumah saya, dia ajak, Dale, jom pergi solat. Bila dia cakap jom pergi solat tu macam seperti satu batu ni baling kat kepala saya untuk saya jadi untuk sadar terfikir. Jangan ingat saya keluar ni mati je. Dalam rumah pun pasti mati. Jangan ingat kita dalam rumah kita boleh selamat untuk apa jauh dari orang kata. Lepas tu saya tak tahu Allah pun, saya tak kenal Allah. Jangan ingat kita keluar rumah kita takut apa mati je kat rumah, apa luar rumah. Dalam rumah pun boleh entam boleh mati. Dan saya boleh terfikir yang hajar tu tak kira, ajal tu tak kira apa tau, keluar rumah atau dalam rumah, mana-mana pun dia boleh ambil. Itu macam boleh terfikir tau. Tu saya bikin tingkat lah, saya pun masih ingat kata-kata aronik saya, Dale, kalau sekiranya, kalau engkau ada adik-adik, kau terus berjuang. Terus berjuang, bermacam-macam berjuang lah. Kau mati, tak mati, kalau engkau mati, adik-adik kau masih boleh tengok mak bapak kau. Kalau engkau tak ada adik-adik, kau lebih bagus, kau kerja, jaga mak bapak kau. Terus saya fikir, tak apalah. Saya keluar ni, nak ikut kawan saya pergi masjid. Bila saya nekat, sekiralah ni aku keluar rumah, kalau aku tunggu bawah blok, musuh tunggu aku bawah blok, kena tikam, mati, pergilah mampus, aku dah tak kuasa. Tempat tu dulu sedap buat orang. Kenapa bila saya pula nak kena pada diri saya, saya takut dengan orang. Mereka bukan kasih saya makan pun. Saya fikir itu je otak saya. Kenapa tau? Engkau pun lelaki, engkau makan, aku makan pun. Apa yang kau makan, aku makan. So saya fikir gitu macamnya apa otak singkat lah. Bila saya dapat pergi masjid dalam masa 2-3 minggu istiqomah dengan keadaan saya belum yakin Allah. Saya ikut kawan 2-3 minggu saya istiqomah untuk solat hari-hari lima waktu. Alhamdulillah lah dapat istiqomah lima waktu dalam masjid. Tapi saya belum ada itu yakin kepada Allah. Lepas 2-3 minggu saya jumpa jemaah tabligh. Jemaah tabligh ni yang orang selalu hina jemaah tabligh, kutuk jemaah tabligh, yang caci orang kata minta dana, minta itu, menyusahkan orang sana sini sebaliknya kan. Saya bukan cakap apalah. Tapi dengan segera hati saya yang tenang, diorang jemput saya untuk duduk bayan dengan duduk apa musyarat harian, hati saya rasa tenang. Sedangkan saya pergi solat, saya tak yakin pada Allah, hati saya masih ragu-ragu pada Allah. Tapi bila keadaan diorang jemput saya, rasa hati saya senang sekali, tenang sangat-sangat. Rasa macam, ini ke yang Allah dah tunjukkan saya? Otak saya fikir itu je. Tapi saya masih ragu, saya duduk juga. Tapi cuma tenang, tak ada apa orang kata apa. Okay, aku peace. Bila kian saya pernah bertengkar sikit dengan mak saya, bila saya lambat pergi solat, saya suruh mak saya kejut, saya rasa, mak, kenapa kau tak kejut aku? Lambat, aku nak pergi masjid. Gitu macam sekali saya. Tapi saya belum yakin. Bila saya keluar 3 hari, tiap-tiap bulan 3 hari, 3 hari, 3 hari, 3 hari, bila saya pun macam, betul ke ni 3 hari? Tapi kawan saya pun ada cakap, Dale, niat nak jaga. Okey lah, tempat tu saya try istiqomah 3 hari solid, tak balik kan. Genap 3 hari 72 jam gitu, tak salah saya. 72 jam ke berapa? 3 hari solid lah. Bukan apa orang kata Friday, Sunday balik. Tak, Friday pergi, Monday pagi balik gitu lah. Bila saya istiqomah tu, bila saya nak keluar 40 hari, baru saya yakin Allah tu wujud, Allah tu benar, Allah tu memang orang kata. Walaupun lambat, cuma sabar je. Macam mana saya cakap gitu? Bila saya keluar 40 hari, bila saya sesat di Palembang, diorang panggil saya khususi untuk jumpa-jumpa orang preman, gangster-gangster di Palembang untuk orang kata taskir, mengajak diorang ke masjid. Kan saya ajar apa apa taskir diorang, berubah kenal apa apa Allah, apa Rasul ni semua. Okey, saya berubah belajar ni semua eh. Bila saya keluar, saya 5 orang plus saya 5 orang, 2 jemaah
Palembang, dua jemaah Singapura plus saya tiga. Dan saya pula cakap orang, saya orang bawa motor, saya tak suka tumpang orang. Saya tak nak cakap saya suka tumpang siapa. Tapi kalau lelaki suka tumpang siapa, bila belum kahwin. Dah kahwin pun dia suka tumpang siapa, dia seorang je tahulah. Lelaki tahu dia punya. Kian orang kata, kucing kalau nampak ikan, dia makan apa? Ikan juga kan? Macam gitulah. Saya cakap dengan kawan saya, bila saya tumpang seorang, saya berjalan kat daerah mana, kawasan mana, saya tak tahu. Saya tengah syok bawa motor. Sekali ni dari Palembangnya tak tahu mana punya mempit, kilas saya. Saya pun ni nafsu syaitan saya dah naik sampai ke otak, saya tak boleh dikilas. Saya terkejut. Pasal bila saya tengah syok bawa, saya pantang orang macam weng, macam terkejutkan saya. Lagi tu nafsu saya naik, saya kejar. Bila saya kejar tu, saya tinggal yang 4 ekor jemaah saya kat belakang. Saya tinggal holo-holo. Saya tinggalkan orang, saya tak tengok orang. Saya kejar sampai motor tu sempuk pun saya paksa. Kalau boleh pecah dia, kalau dia boleh cakap, "Eh tolonglah stop ah, tolonglah stop." Saya tekan dia kuat-kuat. Sampai tu traffic light hujung ah. Sampai kan orang kata apa? Oh. Saya tersadar bila sampai tu traffic light. Saya tolik, "Alamak, aku tinggalkan jemaah aku ni, macam mana ni?" Pasal tempat saya keluar, kawan saya cakap dengan saya, sahabat saya cakap, "Jangan bawa handphone dengan SIM card." Kan? Lagi seronok kalau kita tak bawa handphone dengan SIM card, kita kan tak concentrate dengan handphone, dengan network. Kita concentrate dengan Allah je. Kan? Apa-apa pun kita concentrate dengan Allah, memang betul lah, memang power lah. Sebab kalau kita concentrate dengan handphone, kita punya amalan pun, kita tak dapat concentrate dengan apa amalan kita. Kita concentrate dengan handphone je. Kita doa pun kita tak dapat concentrate, kita sekejap-sekejap Facebook, sekejap-sekejap Facebook. Sekarang semua Facebook kan? Itu dari situ lah saya pegang kata-kata ke sahabat saya, saya cuba buat. Bila saya dah sesat ke atas masa 3 jam tu, saya dah tak bawa handphone, tak tinggal kat Singapura, macam mana eh. Duit ada nak beli handphone tapi tak tahu nombor dua orang pula. Itu otak saya pecah tu. So saya tak apa, saya sabar. Tu yang saya teringat kawan saya cakap, niat nak jaga. Bila saya dengar niat nak teringat niat nak jaga, eh. Pasal kawan saya pernah cakap niat nak jaga, kan jangan niat kan nak kahwin je. Pasal masih single kan, otak kau jangan niat nak kahwin je. Niat kau datang sini untuk islahkan diri kau, untuk pembaikan diri kau, untuk mudah-mudahan orang tengok kau boleh jadi satu asbab hidayah atau dapat menjemput orang ke masjid. Kan, minta Allah bantu. So bila saya niat apa, saya dah terfikir gitu kan, saya tu niat kat atas motor, "Ya Allah, kalau betul kau benar, kalau betul kau wujud, kalau betul kau ada, kalau betul yang ceritakan aku, kalau betul berikan aku hidayah, kau bantu aku, Ya Allah. Aku sesat 3 jam lebih, Ya Allah, kat ni Palembang. Saya dah tak tahu apa nak jalan. Saya dah risau pasal saya nak balik ke Makas. Tempat dia kan untuk surrender pasport, pasport saya. Tempat dia kat tengah-tengah, sekeliling ni bangunan apa, sebuah rumah. Memang orang kalau tak tahu jalan, memang sesat. Saya memang lupa ni tempat, mana jalan saya memang kuat lupa. Bila saya pelan-pelan kelamaan, saya cap, "Eh, ni tempat macam ku kenal." Lepas ni saya masuk ni satu tempat, "Eh, ni tempat macam ku kenal." Macam Allah tu bukakan saya punya otak ni, boleh teringat dari mana saya datang. Dari mana pertama saya datang, dari situ saya akan datang. Dan saya tak bikin janji dengan kawan saya, dan kita tak berjanji kalau sesat, kita jumpa satu tempat. Tak ada. Dan saya boleh cam, "Eh, last saya nampak satu lorong ni lah, gelap." Memang satu ni lorong yang saya ingat lagi, memang gelap. Saya dah seorang ni bawa motor ni, takut kuntilanak ni belakang saya kan. Bila saya masuk tu lorong, Allahuakbar, saya nampak apa, kawan saya, empat-empat kawan saya yang saya tinggalkan, dia pakai, "Fadil, aku ingat kau dah mati atau syahid." Saya ketawa sambil nangis. Macam tak percaya saya dapat jumpa orang. Bila saya ambil wuduk, saya sujud syukur, saya jatuhkan air mata cukup-cukup sampai orang kata apa, "Ya Allah, selama ni aku hina kau, selama ni aku kutuk kau, selama ni aku caci kau, selama ni aku tak percaya kau, tapi kau masih berikan aku peluang untuk kembali perjalanan orang kata yang benar. Dan baru tahu yang kau tu wujud, yang kau orang kata apa, janji-janji kau memang benar." Bila saya sujud gitu, saya memang saya dah tak boleh dikatakan lah. Saya cuba satu apa terus serah pada Allah, saya surrender lah kat diri saya. Pasal apa? Dulu orang kata tempat ada duit kita berkuasa, ada nama kita berkuasa, ada tenaga kita berkuasa. Tapi akhirnya kita sakat kucing kurap je, kita sakat apa orang kata, tak gigi, tepi gigi je.
Itu lah saya fikir sampailah sekarang. Bila yang tahun lepas saya berhijrah tu, saya lepas balik 40 hari, saya berniat, ya Allah, aku nak bawa mak aku ke umrah untuk tahun ni. Tapi alhamdulillah, walaupun dia lambat, tapi sabar dengan sabar, tepat dia kasih jawapan. Bulan 12 ni saya dengan mak saya, dengan sahabat saya pergi umrah. Ada satu sahabat ajak saya, apa namanya, Faiz. Dia apa, offer saya. Tempat tu saya tengah keadaan demam. Kawan saya tengah tunggu, sahabat saya nama Azmi, dia kat sini juga. Saya tengah nak beli Panadol, dia panggil Abang Long. Saya cakap, jangan panggil lah Abang Long. Mana-mana pun saya cakap, jangan panggil Abang Long, panggil Fadil sudahlah. Nama saya Umar Fadil. Okey, okey, okey. Saya ada hajat ni. Saya nak bawa abang dengan apa, ibu abang pergi umrah bulan 12. Kak, itu juga kedai kopi saya jatuh air mata lena gitu, macam orang kata tak percaya. Macam ye. Allahu akbar, memang betul lah Allah punya janji memang benar, tapi sabar je nak kena lebih. Memang memang powerful lah. Manusia punya janji memang, orang kata apa tau, nari boleh janji dengan keadaan manis tapi besok lupa. Tapi Allah punya janji dia takkan lupa. Dia dah tepatkan, cuma tunggu masanya nak sampaikan dia. Walaupun kita tak nampak, tapi kita dah nampak, apa, walaupun kita tak dengar tapi kita dah nampak, itu jawapan dia. Yang paling mujadah sekali, saya berhijrah tu, saya nak mengalami Al-Fatihah je. Al-Fatihah saya 8 bulan, saya nak baca Al-Fatihah pun tak betul. Masih orang kata terkaku-kaku. 8 bulan saya mujadah saya untuk mengenali Al-Fatihah. Itulah yang saya sampai sekarang, saya alhamdulillah lah, saya masih boleh, orang kata dah boleh mengenal huruf pelan-pelan semua. Saya tak boleh hafal. Saya bila buka saya boleh baca lah, kalau tak buka saya tu kadam. Itulah mujadah saya yang saya tempuh. Tapi alhamdulillah, kalau tanpa Allah, tanpa ujian Allah, saya tu tak tahu mana saya berdiri sekarang. Saya bersyukur banyak-banyak. Itu je lah. Terima kasih pada Abang Long. Boleh sebut Abang Long, telah ajak dah, dah mesra panggil begitu. Ha, tapi bila tak suka, kita tak boleh panggil lah. Ha, jadi kita sebut Saudara Fadil. Di atas perkongsian hijrah beliau, titik tolak kepada beliau mendapat hidayah Allah SWT untuk berubah, tuan-tuan. Ini mahal hidayah Allah SWT, tuan-tuan. Pagi tadi saya, kami forum dengan Ustaz Shah Shamugam dengan Saudara Fadil di Masjid Daerah Batu Gajah. Tuan-tuan pun kenal lah Ustaz Shah. Kan, memang tiap-tiap bulan ataupun selalu main sini. Jadi tuan-tuan, itulah bila Ustaz Shah Shamugam cerita bagaimana beliau mendapat hidayah. Seronok, asyik kita mendengarnya tuan-tuan. Begitulah bagaimana seorang yang bukan Islam, anak Tok Sami, boleh berubah. Dia menganut empat agama sebelum dia dapat hidayah Islam. Pinjam kata-kata Ustaz Usam, kata apa tuan-tuan? Ustaz Shah Shamugam ni empat kali murtad. Oh, murtad agama yang batil tu lah. Tu dia. Jadi tuan-tuan, puan-puan, mati Allah SWT, kalau gitulah kita tengok sirah sahabat-sahabat Nabi Ustaz Noh. Bagaimana, seperti mana Abu Zar Al-Ghifari. Abu Zar Al-Ghifari ni kira ketua gangster lah zaman tu. Kalau orang sebut kaum Ghifar ni, orang cukup takut. Lebih-lebih lagi kalau sebut nama Abu Zar, orang ni kira ketua penyamun. Penyamun Qati Utariq, betul Ustaz Noh? Dia potong orang tengah jalan. Tak peduli siapa. Bunuh orang. Itu Abu Zar Al-Ghifari. Last kali dia masuk Islam, dapat hidayah. Dia menjadi seorang sahabat Nabi yang tawaduk, yang zuhud. Begitu juga sahabat-sahabat Nabi yang lain. Macam mana Sayyidina Umar Al-Khattab dan sebagainya, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Ta'ala, bulan Ramadan yang kita sedang melalui, Allah Ta'ala bagi pinjaman umur yang masih berbaki pada kita, kita sempat untuk jumpa Ramadan tahun ni. Ramai sahabat kita yang tahun lepas bersama dengan kita, tahun ni mereka tak dapat bersama dengan kita menyambut Ramadan. Mereka telah kembali ke rahmatullah. Mungkin adik-beradik kita, keluarga kita, mungkin kawan perkenalan kita, kawan pejabat kita, jiran sekampung kita. Tapi kita dapat melalui ibadah Ramadan pada tahun ini, dan kita telah melalui fasa yang kedua dan dah berada di penghujung fasa yang kedua. Nabi sebut Ramadan ini awaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itkun minan nar. 10 yang pertama Ramadan ini, fasa yang pertama Allah nak bagi rahmat, turunkan rahmat. Yang keduanya, pertengahannya maghfirah, keampunan.
Dan yang terakhirnya dijanjikan jaminan pembebasan daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, kita nak tanya soalan kat Ustaz Yusuf. Bagaimanakah Ustaz yang dikatakan, apakah yang dikatakan kepentingan taubat dan bagaimana nak memelihara ataupun istiqamah nak memelihara hidayah yang Allah Ta'ala bagi itu? Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah la yasukul khair illallah. Bismillah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah la hawla wa la quwata illa billahil aliyil adhim. Afwaka ya afwak, fil hayati afwak, wa fil mamati afwak, wa fil quburi afwak, wa inda tatayyiru suhufi afwak, wa inda marri ala sirati afwak, wa inda lhisabi afwak, wa fil jannati afwak, ya afwaka ya afwak. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan datangnya Ramadan, kami mengharapkan pengampunan untuk kami sewaktu kami hidup. Amin, ya Rabbal Alamin. Pengampunan untuk kami sewaktu kami mati. Pengampunan untuk kami sewaktu kami dimasukkan ke dalam kubur. Pengampunan untuk kami sewaktu kami diberi catatan amalan. Pengampunan suatu dihisap, pengampunan sekalipun kami telah dimasukkan ke dalam syurga. Amin ya Rabbal Alamin. Masih berada dalam ruh nuzul Quran. 17 Ramadan merupakan 10 hari yang kedua. Fasanya adalah fasa kekuatan, semangat dan jihad. 10 hari yang pertama, Allah hilangkan penyakit daripada badan kita, mengeluarkan toksik. Sahabat-sahabat kita ada yang demam sesemua. Dan 2-3 hari lagi kita akan masuk fasa kehambaan, merengit. Seumpama Nabi SAW tunjuk kepada kita, dari sudut jalal Nabi, hubungan Nabi banyak dengan Allah di 10 hari yang terakhir. Jadi dengan roh nuzul Quran, dan malam ni saya pun sebenarnya ada program sak malam ni, tapi jaja nak pergi seronok datang. Saya pun tak pernah duduk dalam majlis Ustaz Azhan, saudara kita Fadil. Fadil ni tuan-tuan perkataan Fadlun. Fadlun maknanya anugerah. Kalau sebut Fadil, orang yang mendapat anugerah. La ya'riful fadla li ahli al-fadli illa dhul fadli. Seorang itu tidak tahu anugerah, kelebihan yang ada kepada seorang yang mempunyai kelebihan, melainkan orang itu juga ada kelebihan. Semoga lah malam ni Allah sama-sama bagi kita kelebihan anugerah daripada Allah. Tuan-tuan duduk dengan orang yang bertaubat adalah majlis rahmah. Orang yang amalan banyak belum tentu dia mendapat rahmat. Karena kita masuk dalam syurga bukan kerana amalan banyak, tapi dengan rahmat Allah. Kalau dalam kitab Hikam, min alamatil i'timad 'alal amal nuqsanur raja' inda wujudiz zalal. Tanda seorang itu berpaut dengan amalan, kurangnya dia berharap kepada Allah sewaktu dia tergelincir. Semoga kita Allah selamatkan daripada orang-orang yang rasa seronok dengan amalan, sedangkan amalan yang kita buat tak pernah Allah sebut Allah dah terima. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah, jadi sebelum saya jawab soalan Ustaz Azhan mengenai taubat, taubat ni tuan-tuan bukan nanti kepada orang yang jahat, orang kafir. Orang Islam pun kena selalu memperbarui taubat. Kita di hadapan kita syariat, tarekat, hakikat. Kalau syariat melibatkan anggota, kalau tarekat melibatkan hati, kalau hakikat
melibatkan ruh. Kita ni duk kelepiak mengenai baru syariat yang sudah tentu di hadapan kita yang melibatkan anggota taubat, kemudiannya sudah tentu kena ada istiqamah taubat dan juga istiqamah. Kita tengok suasana masyarakat hari ini, penjajah tinggalkan kita, alhamdulillah lah. Ada juga mahkamah syariah walaupun tak lengkap. Kalau tak ada mahkamah syariah, agak-agak orang Melayu hari ini boleh buat tak mahkamah syariah? Mereka setuju dengan rang undang-undang yang dibentang untuk memperkasakan mahkamah syariah pun tu baru bentang, tak bincang, tak bahari. Orang Melayu ni cakap lebih kapiak daripada kapiak. Siang tuan-tuan, bukan nak bincang mengenai bab murtad, nak perkasakan dan nak beri kuasa kepada mahkamah syariah. Bab zina, bab hadus sakran, yakni mabuk ataupun arak, dan juga bab qazaf. Mahkamah-mahkamah tu juga, hakim-hakim tu juga. Tapi tuan-tuan, dia pakat hina. Inilah yang kita sedih. Ala kulli hal, kalau kita tengok Nabi dan para sahabat yang mereka adalah generasi Al-Quran. Julaibib, sahabat Nabi yang tak segak. Sayyidina Bilal pun tak segak, kata Sayyidina Anas bin Malik, Bilal kalau berjalan di tengah malam yang nampak gigi. Abang Fadil kita ni segak banyak lah, tengok senyum. Julaibib, orang tengok dia daripada jauh pakat merah. Ada yang tak mau dekati, takut saat lagi berjangkit sebab dia tak sak, dia maksudnya dia tak segak. Ada si isteri diberi amaran oleh suami supaya jangan bercakap dengan Julaibib, takut berjangkit saat lagi kat dia dan anak dilahirkan. Ni di zaman Nabi, tuan-tuan. Nabi datang kepada Julaibib, "Wahai Julaibib, kamu teringin nak berkahwin tak?" Perkataan yang dia sendiri tak sangka. Kalau saya jadi Julaibib, nak berkahwin apa? Tambah nak harap macam Az-Zahri berkahwin dengan pensyarah, lagi jauh lah. Nak berkahwin apa, tuan-tuan? Kita dah rasa dah, daripada jauh orang tengok kita, orang dah tak suka kita duduk dalam majlis dia. Dah tak suka. Tambah nak pergi minang anak dara orang. Arab pula segak. Tuan-tuan dah baca, "Tungkahul mar'atu li arba'in," dikahwinkan seorang itu kerana empat. Lima liha, itu Yahudi. Dalam bab cerita, bab kaya, menantu macam mana, itu panggil Yahudi. Wali jamaliha, itu Kristian. Cerita bak cantik, itu Kristian. Wali hisabiha, kalau kena keturunan, itu Arab. Tapi kalau lidiniha, kena agama, itu ajaran yang dibawa oleh Nabi SAW. Nabi ni bawa benda pelik-pelik sikit, tapi hebat. Baik, dibalas baik, memang baik. Tapi kalau baik, dibalas jahat, itu zalim. Jahat, dibalas jahat, itu dendam. Tapi Nabi jahat dibalas dengan baik. Hebat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Julaibib kata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya orang tak laku." Rasulullah kata, "Dak, kamu orang laku. Aku akan pergi ke rumah sahabat kita, aku akan pinang anak dara dia." Jadi sahabat ni bila datangnya oleh Nabi, dia seronok lah. Sebab apa? Dia duk rasa anak dia nanti akan jadi ummul mukminin, isteri Nabi. Tapi meleset sebab Nabi kata, "Aku datang minang bukan untuk aku, tapi untuk si Julaibib." Sengak. Tak cakap apa. Kepala otak dia fikir, macam mana nak bagi alasan? Sebab yang main datang minang ni, tuan-tuan, adalah Rasulullah. Kita kalau orang Kedah, Datuk Badruddin main minang tak cunak agak-agak. Nak tolak?
dia buat keluar perkataan ni macam husam lah. Bahasa-bahasa kodiang. Bahasa orang pendang tak apa. Bahasa orang sidam macam saya tak apa. Bahasa baku. Tak azhan lagi tak apa. Bahasa KL. Bahasa Datuk Baharudin, siap. Jadi sanggup bukan nak tolak. Tapi dapat juga idea. Ya Rasulullah, boleh tak kami tanya anak perempuan kami dulu? Rasulullah kata, sila. Tak ada nak tanya. Si anak perempuan ni sebut, ya Rasul, wahai mak, wahai ayah. Mak tak yakin ke kalau Rasulullah dah masuk Minang, saya tak bahagia? Mak yakin tak kalau Rasulullah Minang mesti saya bahagia? Yang mak tu alasan pergi nak buat, ada ragu-ragu, confused tu, macam mana mak dengan ayah? Akhirnya terima. Hari perkahwinan, Nabi tadah tangan doa. Allahumma subba alaihimal khair wala taj'al aishahuma kaddan kadda. Ya Allah, jadikanlah perkahwinan suami isteri Julaibit dengan isteri dia ni adalah perkahwinan yang baik. Dan jangan jadikan keluarga mereka purak-puranda. Bahagia tuan-tuan. Rezeki murah. Orang bertakwa. Orang bertakwa ni, dunia pun dia selamat, akhirat dia selamat, duit ringgit dia pun selamat, maddi, ma'dawi, duniawi, ukhrawi, semua selamat. Sebab itu datang Ramadan, la'allakum tattaqun. Hari ni tuan-tuan duk mengeluh bab duit ringgit nak buka puasa. Tak ada. Bab dunia relax. Cuba kalau bulan Ramadan, tobat tak main malam ni. Dah tadi lepak. Ha noh, kena semayang pula, lama pula. Tok imam pula hantam semuka. Lepas tu forum pula. Kemudian pula Azhari kata pula, tak ada masa. Letih. Saya lagi teruk, tak ada tajuk. Lagi senang. Forum ikut suka nak cakap. Baru pula Ustaz Zahman kita cerita sikit buat taubat tu. Tak apa. Saya pula hati saya dah Ramadan, ceritalah sikit-sikit. Ha kan, cerita sikit-sikit supaya kita balik ada juga bab ilmu. Jadi, Rasulullah SAW suatu ketika keluar perang, Julaibib ikut. Cerita panjang tuan-tuan, ni cerita hak ujung. Nabi nak ajak para sahabat. Bila tengok sahabat-sahabat lain, ada perasaan tak elok. Macam kita tengok. Walaupun tak bagi sebut Abang Long, biar kita sebut Abang Long lah. Abang Long biasa. Saya orang kulim panggil Abang Long pun. Tak ada apa pun. Jangan panggil Tok Guru sudah. Kalau buh Tok Guru Abang Long, silap lah. Kalau setakat Abang Long biasa, Abang Ngoh, Abang Su, tak ada gelaran apa tu, orang Kedah biasa. Cuma Kedah ni dia kasar sikit, Pak Long. Pak Long. Dandan tua tu. Tak teruk macam saya, bukan Pak Long ni. Betul. Pak Tam, dah lah hitam. Bagi. Jadi Nabi nak ajak, jangan tengok sebelah mata. Tengok Abang Long kita, tengok dengan tatu pun semua. Islam je lah daripada dulu. Kalau seorang kafir masuk Islam pun, dia tak wajib buang tatu. Hang nak sebut bak tatu ke, bak dalil ilah Allah. Hebat Islam ni. Kalau sebelum masuk Islam pun kafir, ada anak, hang jangan duk kata kita mulut, bila masuk Islam, kena angkat nikah lain. Seperti ajak hang. Tak lagi suruh angkat nikah lain, pakai dia tak masuk Islam tu. Mana hak lebih besar? Loh? Nikah di Mesir dalam mazhab Imam Hanafi, balik-balik Malaysia suruh angkat nikah lain. Toya hang ni. Tuhan nak hak dapat tu, kau macam mana nak kata nak zina ke? Nampak? Ni Islam tuan-tuan. Tuan-tuan tak yakin ke umur 50 Abang Fadil kita ni? Tak mustahil tuan-tuan. Guru saya, saya mengaji kat dia kitab tafsir, kitab Sofwah saya mengaji kat dia, sejarah mengaji kat dia. Dia mengaji kuliah sejarah. Umur 60 tahun baru hafal Quran. Di Syria. Masa saya sampai tu, dia kata kat saya, dia kata, Yusuf, masjid ni aku jadi tu imam, dah 13 kali khatam. Semayang dengan 30 juzuk. 13 kali ya. Tuan-tuan. Umur 60. Lan muda lagi, umur 40. Cuma perut je borai. Bukan nak baca Quran dengan perut. Betul tak? Tak sungguh. Julaibib ni, dalam peperangan, selepas peperangan Rasulullah kata kepada sahabat nak tengok nak ketuk hati para sahabat ni. Hampa dah kelingan siapa-siapa.
Sahabat ni kata, oh ada saya Rasulullah. Saya kehilangan sahabat saya. Saya kehilangan rakan saya. Hak ni kata kawan saya. Dalam banyak dia sebut tu, awak Rasulullah ada kehilangan sahabat ke? Sedangkan kami pun sahabat. Rasulullah kata, aku kehilangan Julaibib. Senyap lebih para sahabat. Julaibib yang nama tu tak ada dalam hati mereka. Tapi berjaya menusuk masuk. Menusuk masuk dalam hati Rasulullah. Apa bercari kah? Pakat bercari tengok-tengok nah. Dikiling Julaibib. Julaibib yang sudah pun syahid. Dikiling dia 7 musyrikin. Yang sudah pun mati. Nabi datang tuan-tuan. Nabi kata kepada sahabat. Julaibib dia yang bunuh 7 kafir musyrikin ni. Salah seorang di kalangan mereka sempat bunuh Julaibib. Julaibib mati syahid. Nabi duduk, Nabi menangis. Nabi letakkan tangan. Maksudnya ambil kepala si Julaibib, letak di atas tangan buat begini. Nabi sebut Julaibib minni wa ana minhu. Julaibib sebahagian daripada hidup aku. Aku sebahagian daripada hidup Julaibib. Para sahabat korek parik, korek kita kata tukar liang, korek kubung. Nabi masih lagi duduk pegang kepala Julaibib ni. Nampak tuan-tuan? Ha. Apa yang ditunjuk oleh Rasulullah. Sahabat yang tak segak pun. Bab taubat. Memang kita disuruh tiap-tiap hari. Memperbarui taubat. Sebab taubat tuan-tuan. Akhlak waliullah. Dalam surah Yunus. Ala inna awliya Allah. La khawfun alaihim walahum yahzanun. Ketahuilah bahawa waliullah. Mereka tidak ada sifat takut pada mereka dan tidak ada duka cita. Di dunia yang takut, mereka hanya takut kepada Allah. Sebab dunia tak dapat. Mereka takkan kecewa. Di akhirat lagi, ya Allah bagi aman. Dan Allah tak bagi takut langsung. Siapa wali Allah ni? Allazina amanu wa kanu yattaqun. Mereka adalah orang-orang yang beriman dan sentiasa takwa kepada Allah. Apa tuan-tuan? Istiqamah. Jadi istiqamah ni semua kena perbarui, termasuk kita yang kita rasa tak macam Abang Fadil kita ni. Sebab apa? Sebab itu akhlak alim ulama. Akhlak alim ulama. Mereka hanya takut kepada Allah dan tak risau dunia tak mati. Cucu Sayyidina Umar Al-Khattab, nama dia Salim bin Abdullah, duduk di depan Kaabah. Datang Khalifah Amirul Mukminin Umayyah Sulaiman Abdul Malik. Di depan Kaabah, tuan-tuan. Di depan Kaabah. Madinah ni, Khalifah-Khalifah mari cari anak cucu para sahabat nak bagi benda, mereka takkan terima. Makmuk Madinah daripada dulu sampai lah. Saya baru balik daripada Mekah, tuan-tuan. Buka puasa di Mekah, kita pi nak duduk tangan mana pun. Tapi Madinah kita masuk pintu besar, budak-budak kecil main pegang tangan lah. Jumlah duduk dengan kami. Jumlah duduk dengan kami. Sebab itu Nabi sebut, orang yang sebut orang Madinah jahat, maka dia jahat. Mereka baik selepas kedatangan Nabi. Mereka dimerdekakan oleh Nabi SAW. Mereka diubah daripada suasana yang tak elok kepada suasana yang elok. Orang pi umrah mesti nak pi madra'ah. Ladang kurma, nak beli buah kurma. Tapi dia lupa, kawasan itulah, kawasan awali. Yang dahulunya 120 tahun, berkelahi berperangnya Ahzan Qadrat. Sehingga panglima-panglima Arab, Yasrib, mati banyak. Yang tinggal dua orang, hak seorang tak masyur nama Amin, nama Amir. Hak seorang lagi nama Abdullah bin Ubay. Sebab itu bila Nabi datang Madinah, dialah orang yang banyak benci dengan Nabi SAW. Nampak tuan-tuan? Jadi taubat memang penting. Tapi tuan-tuan kena ingat, orang yang di antara menjadi musuh besar kepada syaitan adalah orang bertaubat. Taubat benda baik. Syaitan ni bukan nak cari orang jahat, nak cari orang baik lah banyaknya. Betul? No? Syaitan ni nak cari orang baik. Budak sekolah menengah bukan nak kacau sangat, dia cakap sikit-sikit, dia tahu dah, kejik mata, selesai. Hak dia duduk cari tu, hak hafaz Quran tu. Tuan-tuan kena ingat. Sebab itu, daripada dulu ni, ulama' dah susun lah. Nak istiqamah dengan taubat.
Yang pertama, saya pun pernah tengok video klip Ustaz Zahiduri pesan kat Bang Fazil kita ni. Saya nak pesan. Nak pesan. Pesan apa? Yang pertama mesti duduk dengan ilmu. Duduk dengan ilmu. Macam kita lah. Kita ni tak macam Bang Fazil pun kena duduk dengan ilmu. Kalau tak duduk dengan ilmu, kosok kita. Sebab dalam ilmu tu adalah Al-Quran. Dalam ilmu tu lah ada hadis Nabi SAW. Man jawara sa'id yus'ad. Siapa yang mendekati kebahagiaan, dia akan dibahagiakan. Macam Abang Fazil kita sebut tadi kan, duduk dengan tablik. Saya ramai sahabat-sahabat tablik. Ni Ramadan ni, hak daripada kuantiti, 5 orang, 6 orang, memang jadi imam di kampung saya. Mereka tiap-tiap malam juzuk tuan. Juzuk lebih lah. Sebab malam 27 khatam. Terawih buat ngak. Tahun depan. Semalam juzuk. Try ngak. Buat 20 lah, buat 20. Buat 8 ramai juga. Ni kau buat 20. Ramai. Semua anak-anak tablik. Yang datang daripada kuantiti. Mereka mai ramai-ramai. Mereka nak agih ke Pak Sedang Serai ke Kulim ke mana ke. Mereka buka puasa di kampung saya. Sebab kami memang masak sendiri. Tak beli. Mereka pun jadi masa selesa lah. Budak-budak ni mai 10-20. Hak tahun lepas, saya tengok muka sama semua. Mereka senyum. Ustaz masa pelik lah. Sama muka. Pelik lah. Kami Ustaz, ni baru 4 orang duduk depan Ustaz. Semua sebelah. Semua hafiz Quran. Semua adik-beradik kami semua hafiz Quran. Saya tentang ngaji di mana? Ngaji Terengganu. Ngaji Terengganu. Jadi kita mengaji sekali dengan hadis lah. Habis lah, kitab Sunan Sitah tu memang habis lah. Kutubu Sitah. Masya Allah. Apa tuan-tuan, kita nampak macam relax lah. Sebab itu duduklah majlis yang lepas tenang. Majlis yang lepas tenang. Cuma duduk sebut kat sahabat-sahabat tabligh, ingat. Hampa keluar tak berdakwah. Faqidu syaiq la yu'ti. Orang yang tak ada apa, tak boleh bagi ke orang. Bermakna, kena ada ilmu. Yang kedua, Abang Fazil ni, kita ke, tinggal kawan-kawan hak tak elok. Kawan-kawan yang tak elok. Sebab kawan ni dia berjangkit. No, kawan ni dia berjangkit. Kalau hak tak elok tu, jom lah. Ni dalam kata-kata ulama, jom. Awak ah, jom lah pergi makan kedah. Mati tak boleh makan dah. Tapi payahlah nak cari kat kedah ni. Kat Kota Raja banyaklah hak Ustaz Azhan. Jom lah kita makan kedah. Sebab apa? Mati tak boleh makan kedah dah. Kata ulama, hak baik, jomlah kita puasa. Nanti di akhirat kita tak boleh puasa dah. Itu saya kata, payah nak jumpa di Kedah ni. Kalau di Kota Raja boleh lah. Nak tak? Jomlah kita mengaji malam ni. Di mana? Puan Raja. Tapi hak tak baik, jomlah visi mak. Awak lah, beli baju raya. Nampak kan, Tan? Tu, kerapi masjid. Macam seorang, macam dia seorang nak masuk dalam syurga. Itu tak baik. Macam seorang pelajar lah. Lalu, tengok-tengok ada seorang pelajar ni duduk baca buku. Macam dia seorang nak berjaya. Macam kita ni bukan pelajar. Itu tak baik. Anil mar'i la tas'al wasa'al qarinihi. Daripada seorang, jangan tanya dia tu jahat tak jahat. Tengok kawan dia sebelah. Macam Abang Fatin ni berkawan dengan sebelah. Ustaz Azhan, kira bagus ya. Kira bagus ya. Apa? Yang kedua, kena pilih kawan. Yang ketiga, kita mestilah memasuki majlis yang elok. Majlis yang elok. Sebab itu, banyak dianjurkan oleh para sahabat. Dianjurkan oleh alim ulama. Tiga daripada banyak lagi yang diterang oleh alim ulama tuan-tuan, tapi cukuplah takat tu. Semoga kita dapat gambaran sedikit mengenai taubat dan pentingnya taubat. Wallahu alam. Terima kasih kepada Fadil Ustaz Yusof atas kupasan berkaitan dengan taubat dan istiqamah dalam memelihara hidayah. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah SWT, kita akan pergi ke round yang kedua. InsyaAllah. Tapi round kedua ni bukan soalan daripada saya. Daripada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi siapa nak tanya soalan, boleh standby untuk diajukan pada Abang Long Fadil kita. Pada Abang Fadil kita. Dan mungkin nak tanya pada Ustaz Yusof pun boleh. Dan sementara tuan-tuan nak tanya soalan tu, saya nak edarkan kepada tuan-tuan puan-puan poster terbaru pembinaan surau Kota Raja yang pada bulan 4 yang lepas kita telah pun melakukan upacara pecah tanah
yang telah disempurnakan bersama oleh Syekh Muwaffaq daripada Syria dan yang bahagian Datuk Abu Hassan Din sendiri selaku penaung serentak bersama pada bulan 4 lepas. Dan pada lepas itu bulan 5 kita dah mula pembinaan surau kita, dah piling pun dah siap. Dan kontraktor pun orang sini juga, orang Sungai Petani. Dan sekarang ni tunggu tapak gajah untuk dikonkritkan. Mungkin dalam minggu ni atau minggu depan kita mulakan tapak gajah untuk kita buat beam. InsyaAllah kita buat surau dua tingkat. Surau dua tingkat dalam belanja RM 1.5 juta. Alhamdulillah kita target tuan-tuan setiap bulan 100 ribu. Dan kita tak mau nanti dah siap surau kita berhutang. Jadi tuan-tuan akan dapat dua poster, satu poster besar, satu poster kecil. Poster besar tu berkaitan dengan pembinaan surau dan poster kecil tu nota berkaitan dengan bulan Ramadan dan adab-adab menyambut Aidilfitri. Yang ni saya dah cetak lama dah. Kita reprint balik untuk diedarkan, orang kata sebagai poster dakwah. Yang besar tu muka surat depan dia berkaitan wakaf surau. Kita sediakan sijil wakaf satu unit RM50. Dan tuan-tuan yang ingin keluarkan zakat pun kita alu-alukan juga untuk kita buat surau ni. Dan muka surat belakang dia tu jadual bersama Datuk Abu Hassan Din bulan lepas. Ini ada balance lagi poster. Cumanya gambar tu ialah gambar terbaru majlis pecah tanah yang kita laksanakan pada bulan 4 tadi. Tuan-tuan pastikan dapat buat balik satu poster besar, satu poster kecil. Tak dapat nanti ambil dekat kaunter kita kalau tak cukup. Dan penting tuan-tuan, nombor akaun tu. Kalau tuan-tuan tak buat duit malam ni, boleh masukkan dalam akaun bank. Ramai yang lepas pada program, mereka masukkan. Ya, bila ada panduan, poster. Dan tuan-tuan, kalau boleh kita minta, tolong jadi duta pada Kompleks Tarbiyah Ratu Jannah, Kota Raja, bulan Ramadan ni. Ramai orang nak menyumbang tapi dia tak tahu nak menyumbang ke mana. Ataupun nanti balik raya nanti, sembang dengan adik-beradik, jiran kita. Kalau mereka nak bagi sumbangan, tolonglah rekomenkan Kompleks Tarbiyah Radhatul Jannah. Darul Hadis pun boleh. InsyaAllah, kita tolong sama-sama tuan-tuan. Ini tempat kita juga, tempat mengaji. Mungkin tuan-tuan tak pernah sampai lagi, tapi duit tuan-tuan sampai dulu. InsyaAllah. Dan Alhamdulillah ramai orang, orang gurun, orang perwaja ni pun lepas kita mai dah dulu, mereka pergi tengok sendiri. Bagi puas hati. Dua malam sudah, malam Nuzul Quran, kita buat Qiyamul Lail. Tepi ayat sungai, ayat terjun. Abang Long kita, abang Padi kita dua malam tidur tepi sungai. Seli yang ada orang wakafkan tuan-tuan. Alhamdulillah. Ini perkembangan yang kita buat pada Kompleks Tarbiyah Ratu Jannah. Pengajian tahfiz kita pun dah berjalan, dah ada anak murid pelajar. Dan pengajian umumi ni, mengaji kitab setiap hari ni pun kita buat juga tuan-tuan. Macam semalam ramai, kebetulan Perak pun cuti, kita buat majlis sambutan Nuzul Quran. Dan kita dah ada dah bangunan lain yang siap. Seperti dewan apa ni, balai kuliah kita sementara buat surau sementara, dah ada asrama, dah ada pejabat perpustakaan, dah ada kantin. Jadi surau ni ialah satu projek besar yang kita rancang bersama dengan Datuk Abu Hassan Din. Dan untuk tumpuan kita, dana kita pada tahun ini ialah kita nak menyiapkan ataupun mengumpul dana bagi menyiapkan pembinaan surau. Jadi kita harap tuan-tuan dapat bantu dan doa sama-sama, mudah-mudahan berjaya insyaAllah. Mungkin nanti dah habis majlis kita, kita tak tabung tengah-tengah surau tu, tuan-tuan boleh masukkan sumbangan di situ atau nak beli sijil wakaf di kaunter wakaf kita. Jadi tuan-tuan, puan-puan dan tuan-tuan ta'ala, kita terus pada round kedua. Mungkin kita cuba tamatkan paling lewat pun 11.45, boleh ke tuan-tuan? Jadi ada soalan? Kalau tak ada soalan, kita balik awal. Kalau banyak soalan, kita balik subuh esok. Baik. Assalamualaikum, nama saya Azhar. Nak tanya pada saudara padi kita ni, dalam terlibat dengan dunia gangster dulu, tentu ada ikral dan tentulah dengan ahli kumpulan. Bila dah keluar dengan dah jadi macam ni, ada penerimaan kawan-kawan tu macam mana?
Okeylah, saya boleh cakap satu. Ada kawan, saya bukan nak condemn Melayu kita lah. Saya bukan nak menjatuhkan nama maruah Melayu kita. Tapi kebanyakan Melayu kita kalau... Tapi saya kagum lah dengan keadaan orang kata orang Malaysia. Walaupun jenayah ni banyak, dadah banyak, tempat-tempat yang tak senonoh pun banyak. Tapi bila orang berhijrah, dia punya motivation dia kuat. Itu saya kagum dengan keadaan orang-orang Malaysia. Tapi dengan keadaan, saya bukan nak, saya ni tinggal orang Singapura, saya memang orang Singapura, tapi saya bukan nak hina orang Singapura. Tapi mungkin apa orang kata, teknologi membutakan kita sampai kita tak sedar diri kita. Kan? Sampaikan orang kata, dia cakap dengan saya, kau ni berhijrah ke atau kau main-main? Atau kau setakat nak, kau nak step down je atau orang kata nak low profile? Atau kau gunakan? Tu saya cakap satu je, kalau kau betul kawan aku, kau doakan aku yang terbaik je. Tak payahlah nak cakap macam-macam. Kan? Itu je, saya serah pada Allah lah. Tapi kebanyakan kawan-kawan Cina saya sampai mesej saya, dia cakap, wah dulu kau kutuk-kutuk, your God. Tapi bila kau dah jadi baik, jadi payah, kan? Kau betul baik, tapi macam mana pun kita support kau dari belakang. Dan saya mohon sangat-sangat mudah-mudahan Allah berikan hidayah kepada kawan-kawan Cina saya. Itu je, saya pelit. Orang kafir boleh kasih saya semangat, tapi orang-orang Islam, orang-orang Melayu kita, Allah Akbar, saya punya kawan pun tak ada berikan saya semangat gitu macam sekali. Itulah bezanya. Itulah. Baik, ada lagi soalan? Untuk Abang Fadil kita, lepas tu ganti kita minta Ustaz Usop buat kesimpulan. Mungkin ada satu dua soalan lagi. Ada Muslimat, ada soalan? Tak ada, semua makan nak balik awal tu. Semua dah makan dah tu, ngantuk tu. Ha. Oh, dah kahwin ke belum? InsyaAllah lah, ada jodoh kahwin, tak ada jodoh dan diam sudah. Kan? Kalau cik nak recommend, apa salahnya kan? Panggil kadi sekarang juga, saya sanggup menerimanya. Jabat kadi tutup dah malam ni. Ada lagi soalan? Ha, ya. Saya tak boleh nasihat, saya bukan kategori ustaz. Saya boleh share je. Kalau yang boleh nasihat, nah kiri kanan saya ni, ini betul-betul ustaz. Saya cakap Pakistan, Kistad pun belum start-start lagi. Share boleh lah insyaAllah. InsyaAllah. Saya boleh cakap satu je lah. Kita tak mampu nak marah dia, kita pun tak mampu nak pukul-pukul dia. Kadang-kadang kita, kalau cuma boleh cakap satu je, kalau korang sayang mak bapak korang, seperti orang kata apa tau, dia melahirkan korang, mak kita lahirkan kita orang, dia susah payah untuk apa jaga korang, kasih korang apa besar, makan, minum, habis korang apa, macam mana cakap korang apa menyusahkan mak opak kita, kan, apa pergi naik turun apa ziarah penjara, hospital, semata-mata sayang anak. Tapi korang sayang mak opak korang? Kalau korang sayang mak opak korang, korang tak akan buat gitu benda yang apa orang kata menzalimkan, apa menyusahkan mak opak kita. Mak opak kita ni, kita mak opak kita kerja susah payah, tak tu mati tu anytime. Mungkin tengah kerja susah penat-penat, kadang tiba-tiba kereta langgar pun boleh mati juga. Kan, kau fikirlah situ. Kawan, kalau betul kawan, kalau betul kawan itu korangnya kawan betul, dia akan ajak korang tempat yang terbaik. Tak, apa orang kata, tak masjid atau tolong-tolong bantu-bantu makcik kat kedai kopi ke, baik tolong-tolong mak ke. Ha, tolong-tolong apa, cat-cat rumah orang tua-tua ke, bantu apa kemas-kemas orang tua ke, bantu dalam masjid, itulah yang terbaik. Tapi kalau kawan, kalau betul kawan nak menjatuhkan kawan, dia mesti ajak pergi tempat lain. Ha, itu bukan kawan, itu menjadi lawan. Bila ada duit, kawan, tak ada duit jadi lawan. Tapi kalau kita betul sahabat, dia tak akan pandang itu duit pun, dia tak akan apa pun.
Dia pernah apa? Kesahabatan. Dia sentiasa ingatkan antara satu sama lain untuk agama dengan kebaikan apa segalanya pun. Dia akan sentiasa sebelah kita. Walaupun dia penat, pahit ke, memang dia derita ke apa, dia tetap bersama juga. Itulah betul sahabat. Dan ada satu, jangan waste korangnya life untuk apa nak pergi campur-campur. Bukan tak cakap tak boleh campur. Kita boleh campur, tapi kita bikin borderline. Kita fikir apa tau? Kita campur untuk free time kita je. Kita fikir, kalau kita campur betul-betulan, kita fikir orang belakang kita. Orang belakang kita itu mak bapak kita. Kalau kita kita menyusahkan bapak kita, kita dasmin kita tak sayang pada Allah juga. Itu je. Tapi saya tak boleh cakap banyak lah, saya tak pandai. Tapi sebagai mak bapak, kan, saya bukan ajar lah mak bapak. Tapi saya tak pernah ada anak, saya pernah nikah, pernah cerai kan. Belum ada anak, belum ada pengalaman anak. Tapi cuma bandingkan saya, pendapat saya satu je. Sebagai mak bapak, janganlah terlalu tegas sangat. Tegas tu ada tempat lah pada anak-anak. Pasal apa? Kadang-kadang anak boleh dengar kata, tapi belakang kita dia boleh conteng arang, bermacam-macam muka boleh conteng. Kita nak tegas untuk agama, untuk apa kepada anak-anak pun boleh. Memang anak akan ikut. Tapi kita tak tahu apa belakang kita buat. Kita pun kita nak kena tackle hati dia juga. Kita nak kena sayang dia juga. Kita nak apa? Orang kata, tanya dengan hikmah, sayang dia dengan apa? Penuh kasih sayang. Tak mestinya apa? Anak jahat, kita nak pukul dia kuat-kuat. Kalau itu. Kita tak tahu tau, sekarang ni anak lebih rebel dari kita tau. Mungkin macam saya juga. Saya lagi rebel, kalau orang lagi marah saya, lagi saya rebel. Kau nak suruh aku belajar, aku lagi tak nak belajar. Aku boleh ikut, tapi belakang kau aku siap. Nak ke anak-anak kita buat gitu, kat mak bapak kita? Tak nak apa. Kita nak apa, biar apa jahat, apa terjadi pun, depan mata. Contoh kawan saya, Azmi. Saya tengok satu contoh, apa yang saya nak tu, mudah-mudahan biar anak saya jahat ke apa pun depan mata. Kan nak buat apa depan mata macam dia. Nak sahabat saya. Apa anak dia semua buat depan mata. Nampak semua. Tak belakang-belakang. Itu yang saya suka. Pasal apa? Kita rasa tenang. Rasa tak takut. Pasal apa tau? Belakang kita tak rasa takut. Pasal kita dah nampak dia punya luaran dia. Biar kita tackle dengan hati yang lembut. Jangan kita tackle dengan apa orang kata apa. Dengan kekerasan, pukul, rotan apa, rimbat ke apa. Anak akan rebel, confirm lah. Kita, pasal kita didik dia dengan cara baik. Tapi kalau Allah belum berikan dia letak hidayah pun, kita pun tak boleh cakap apa. Kita cuma mampu doakan, moga Allah pelihara lah dia. Macam mana Allah pelihara kita, macam gitulah Allah pelihara anak-anak kita. Saya belum ada anak lah, bukan anak-anak saya lah. Anak-anak tuan dengan perempuan lah. Kalau saya ada anak, saya cakap anak saya juga lah. Ha, itulah saya tak pandai pasal saya belum ada pengalaman anak. Tapi saya, apa yang saya nak tu macam contoh Azmi lah, anak semua jahat depan mata. Bukan cakap jahat. Kita buat sesuatu benda baik ke, atau benda buruk ke, atau kita belajar benda tu, kita nampak depan mata. Dia punya dari A sampai ke B, A sampai ke Z, kita nampak. Jangan pula kita nampak A ke B, Z semua habis kat belakang. Nah, kita baik-baik sanjung. Kebanyakan orang-orang Melayu kita cakap apa, eh anak aku belajar alim, anak aku belajar tafiz. Kebanyakan gentle. Singapura banyak buat anak kelongsang. Anak pergi mantap dengan lelaki perempuan lain, buat berzina, buat minum arak belakang-belakang mak. Tapi depan mak baik, bapak baik, belakang lain. Itu yang kita tak nak tu. Kita nak biar apa semua depan mata. Takut nanti satu hari kalau kita buat belakang sekali, mak kita terkejut kata tu meninggal, dah innalillah. Itu yang kita tak nak. Saya takut gitu. Itulah saya share. Terima kasih pada saudara Abang Fadil kita. Tuan-tuan, Puan-puan, Rahmati Allah Ta'ala, kita minta Ustaz Yusof untuk buat kesimpulan. Saya teringat satu kata-kata ulama' dia mengatakan bahawa aku tidak heran orang yang bertatu pergi solat di masjid. Yang kita patut heran ialah orang yang tak bertatu, tak nak pergi sembahyang di masjid. Ini masalah. Baik, silakan Ustaz untuk kesimpulan. Terima kasih. Tuan-tuan, tadi bila kita sebut syariat, di sana ada taubat, di sana ada istiqamah, dan di sana ada taqwa. Tuan-tuan, Ramadan adalah bulan taubat. Dan Ramadan bulan istiqamah. Ramadan juga adalah bulan taqwa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyamu kama kutiba alalladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Pasti kamu akan bertakwa.
Apa di sebalik takwa? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah tunjuk jalan keluar. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan rezeki-rezeki yang tak sangka-sangka. Bermakna maknawi, maddi. Duniawi, wa may yattaqillaha yaj'al min amri yusra. Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan mudahkan urusannya. Ukhrawi, akhirat. Wa may yattaqillaha, siapa yang bertakwa kepada Allah, yukaffir anhu sayyiatihi. Allah akan hilangkan kesilapan dia, dosa-dosanya. Wa yu'dhim bihi ajra, dan Allah akan besarkan pahalanya. Tuan-tuan, Salim bin Abdullah tadi sengaja saya tinggal di hujung ceritanya. Di depan Kaabah, Khalifah Sulaiman bin Malik tengok-tengok cucu Sayyidina Umar duduk depan Kaabah baca Quran, zikir. Cerita yang disenarai oleh ulama supaya kita ingat selalu kita kena berharap kepada Allah, bukan makhluk. Jadi bila Sulaiman bin Malik ni tengok-tengok cucu Sayyidina Umar ni duduk depan Kaabah, dia datang bersila kaki, bertemu kaki. Sulaiman bin Malik, Khalifah Mu'minin Umayyah ini, terus dia kata, wahai Salim, kamu mintalah apa yang kamu nak minta daripada aku. Salim senyap, dia baca Quran dan teruskan zikir. Ulang eh, Assalamualaikum, Salim, kamu mintalah apa kamu nak minta. Dua tiga kali cakap macam tu, terus Salim bin Abdullah bin Umar Al-Khattab ni menyebut, wahai Amirul Mukminin, wahai Khalifah, saya berada di depan Kaabah, saya berada di depan Allah. Adakah depan Allah kamu suruh aku minta kepada kamu? Tunduk Khalifah ni sambil menyebut, hebatlah kamu keluarga Umar. Habis baca Quran, zikir, bangun, orang datang berkumun, tanya hukum, tanya tafsir, tanya hadis, tanya bab-bab hukum fiqah. Kerana dia alim dan dia tegah. Sayyidina Umar Abdul Aziz bila naik menjadi khalifah, tulis surat, wahai Salim, bila surat ku sampai kepada kamu, aku ni telah dilantik menjadi khalifah Umayyah. Kamu tulislah balik kisah tuan kamu memerintah negara. Salim bin Abdullah tulis balik kepada khalifah Amir Mukminin Umar Abdul Aziz, kamu minta kepada aku untuk cerita kisah tuan ku memerintah. Tapi aku nak jawab dengan satu jawapan yang tegas. Kamu tetap Umar Abdul Aziz. Kalau aku cerita kisah tuan ku daripada A sampai Z pun, kamu tak jadi Umar Al-Khattab. Kamu tetap Umar Abdul Aziz. Tapi kalau kamu perintah negara dengan niat untuk Allah, Allah akan tolong kamu. Dia bangkit keluar daripada Masjidil Haram. Salim ni berebut-berebut dengan, maksudnya Khalifah Amirul Mukminin, iaitulah Sulaiman bin Malik ni, berebut-berebut nak dekati juga Salim di luar bersama dengan orang lain yang berebut. Sampai di luar masjid, baru orang tengok, lah, Khalifah, bagi jalan. Akhirnya dia dekat balik dengan Salim. Salim, tadi depan Kaabah aku tersilap, sampai di depan Allah pun suruh minta kat aku. Lah ni, kita dah di luar daripada masjid, kamu minta lah apa yang kamu nak minta daripada aku. Lalu Salim bin Abdullah menyebut, hak dunia ke akhirat? Hak dunia. Lalu Salim tengok dan pandang Sulaiman bin Malik. Allah ciptakan dunia, Allah ciptakan langit, Allah ciptakan bumi, Allah ciptakan semua makhluk. Kepada Allah pun aku tak minta dunia, mengapa hang minta aku? Aku minta kepada kamu dengan dunia. Maka berlalulah macam orang bodoh khalifah ni, sambil menyebut, hebatlah kamu keluarga Umar Al-Khattab. Semoga kita Allah bagi lagi kekuatan, terus lagi sampai habis Ramadan. Laisal aidu man tajamal al-jadid, walakinnal aida man qubila sawmu wa qiyamu. Bukanlah hari raya itu tanda dia kita pakai pakaian baru, tapi hari raya bagi orang yang diterima puasa dan sembahyang malamnya. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada Ustaz Yusof. Tuan-tuan, hari raya Aidilfitri, kita balik pada fitrah. Fitrahnya apa tuan-tuan? Kita diampunkan dosa seperti bayi yang baru lahir, suci bersih, seperti kain putih yang tidak ada najis kekotoran tuan-tuan. Ha, itulah kita convocation selepas kita melalui madrasah
tarbiyah Ramadan ini, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Taala. Insya-Allah kita jumpa lagi dalam pertemuan yang diizinkan dapat oleh Allah pada masa akan datang. Terima kasih kepada Ustaz Usop, terima kasih kepada Abang Fadil kita yang sudi buat perkongsian mutiara ilmu dan pengalaman yang berharga itu. Mudah-mudahan dapat jadi pedoman dan iktibar untuk kita semua insya-Allah. Dan tuan-tuan terima kasih kerana menyumbang dan bakal menyumbang kepada pembinaan surau Ma'had Tahfiz kita di Kompleks Tarbiyah Radatul Jannah Ipoh Perak. Jemput untuk datang ziarah insya-Allah. Dan doakan sama-sama mudah-mudahan kita semua bahagia, berjaya dunia akhirat. Qulu qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucap terima kasih dan selamat balik pada pihak surau.